Good thinking, my friend. Attach it to lines like this using the R1 button and the left stick to control the. Oh! Wow! Oh, your mic is Oi, sampai tak kena. Apa tu? Kawan ke? Tak, orang jahat. Orang jahat dah Abi, kan? Hmm. Oh my god. Oh, dia pergi bawah. Kenapa? Api lompat! Kenapa dia lompat balak tinggi? Goyang tu. Tengok poin kat belakang tu. Goyang kan? Tengah atas, tengah atas ni. Atas. Ha, tembak arwah. X. Lari. Lari X. X. Tekan tepi je, tekan kanan je, tekan je. Oh, nice, nice. Ada kura-kura lah. Macam mana tu? Pegang tu, lompat pegang. Lompat arwan. Lompat arwan. Dah bujang. Wow, boleh tembak ke? Lompat dulu lah. Lompat X. Ha. Up. X R. Ha, X R. Okay. X dulu. Oh yeah. Mana ni? Mana tu Abi? Kau sendiri. Lajunya. Jatuh lagi. Besarnya. Besar. Tak sangkut kat perut dia. Selamat.